Selamat hari gawai ke kita semua gayu guru nuan menua gayu guru nuan menua. Ke rumah. Kita tu nak gawai. Apa persediaan kita sia? Baru dah kata-kata dah kerja lah. Datu sederhana je tau. Yalah, kita mula online je. Macam tu lah. Kelak kami beri ucapan dalam online. Dapat untuk semua bala kita di Batang Sadong. Minta kita semua selamat sia. Selamat hari gawai. Gayu guru gerai nyamai ya. Lantang senang. Nguan menua semua. Kim salam. Ngasih dak ya. Okey. Terima kasih. Kita jaga kita. Au. Yalah. Terima kasih ya. Okey. Ya. Terima kasih. Aduh, nama berita kita tu. Oi. Ya Rabbi, sehat rupa oh. Kaslah. Kenapa di pola kita pakai gawai tu, Tek? Kuih jala. Aduh, mayung lah kuih jala. Kim salam lah sidak kampung lah. Agi sekali, selamat hari gawai, gayu guru, beranyamai, lantang senang, minta semua sehat. Gelak lah Dudi, kita boleh bergawai bila dah semua dah okey. Okey? Ya. Bye-bye tak? Okey, bye-bye. Bye-bye semua. Bye-bye. Okey, bye. Sambut meh hari gawai Dayak tu kena interaksi online. Ngambil ngerapit kat kau diri sebilik serta kapal nelayan mengkang teguh belama. Setipa engkau pengeransing serta pengampun kitai kat nyentu gawai, kitai mega tetap dekat mutus dan pengerekai ini. Penyakit COVID-19 engkau rambai jaku, kitai mega kitai. Sekali lagi, beri selamat hari gawai, Dayak, Gayu Guru, Geranyamai, lantang senang, nguan menua. Oh, ha!